Qul billahi Allah la yasrifu sua illa Allah ama ba'n Muslimin dan muslimat para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian untuk kesekian kalinya marilah kita sama-sama mengucapkan setinggi rasa kesyukuran kita ke hadratillahi Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnianya kita masih lagi diberikan keizinan ya untuk sama-sama berkumpul dan bertemu di dalam ya majlis pengajian kita pada pagi yang berbahagia ini dan juga kita <coughs> ya banyak-banyak syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala ya kerana Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberikan kita kesempatan untuk hidup dan berada eh, di dalam uh, bulan Ramadan yang penuh dengan keberkatan ini. Dan hari ini dah masuk hari yang ke, ke berapa dah hari ni? Ah, ha, 10 lah ya. Eh. <tuh> ha, ah. Lebih kurang lah begitu, ya. Eh. Ha. Ah. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala masih lagi ya eh, merahmati kita ya eh, dengan limpah kurnia yang pelbagai ya eh, kepada kita dan di antara limpah kurnia tersebut Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi melorongkan hati-hati kita ini untuk sama-sama ya, berada di dalam majlis ta'lim ya di dalam bulan yang uh, mulia ini ya majlis ta'lim itu sudahlah mulia ha, ya dan diadakan pula pada bulan yang mulia maka terlebih-lebihlah mulianya ya ha. semoga dengan itu kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala ya amin ya rabbal alamin <coughs> baik untuk hari terakhir kita ya hari terakhir pengajian kita ini maka kita akan meneruskan lagi perkongsian kita ya menerusi tajuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala bagaimanakah syarat-syaratnya dan kita terus ya Uh, pergi kepada halaman yang ke-9 bagi kita menjelaskan tentang syarat-syarat untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala ya lebih-lebih lagi di dalam bulan Ramadan ya. Uh. dalam bulan Ramadan ni <coughs> bukan awalnya saja rahmat tengahnya pun rahmat akhirnya pun rahmat dalam Ramadhan ni bukan tengahnya saja maghfirah. Awalnya ada maghfirah, tengahnya ada maghfirah, ya. Akhir pun ada maghfirah. Bulan Ramadan ini bukan akhirnya saja itkum minan nar, tetapi awalnya pun itkum minan nar, tengahnya pun itkum minan nar, ya. Akhirnya pun itkum minan nar. Ha, ya. Adapun hadis yang berkaitan awwalahu rahmah wa awsatuhu maghfirah wa akhirahu itqum minan nar itu diperbahaskan lagi oleh ulama-ulama hadis ada yang menyatakan bahawa hadis itu lemah ya yeah. cuma maknanya sahih kerana dikuatkan dengan satu hadis yang masyhur bila mana datang bulan Ramadan iaitu hadis yang diriwayatkan oleh al-Imam al-Bukhari dan juga Muslim ya, yang mana bunyinya man sama ramadana imanan wahtisaban ihtisaban ufir lahu ma taqaddama min zambi ataupun man qama ramadana imanan wahtisaban ihtisaban ufir lahu ma taqaddama min zambi makna yang awaluhu rahmah wa ausatuhu itu sahih ha, tapi martabat hadis tu daif ha. dan dikuatkan dengan hadis yang apa ni Hadis yang sahih Man soma ataupun man koma tadi Maka itu menunjukkan bahawa Di awal, di tengah, di akhir Ada yang namanya Rahmat maufiroh ithku Ha. Jadi Kita <coughs> nak bahaskan sekarang ni Tentang syarat-syarat untuk meraih Rahmat Allah SWT Yang mana <coughs> Berdasarkan kepada Pandangan para ulama' adanya rahmat itu di awal di tengah dan di akhir begitu dengan marfirah ada juga di awal di tengah di akhir begitu dengan itqom minan nar ada di awal di tengah dan di akhir ha, boleh faham gitu eh ha jadi kita murnikan benda ni supaya tak orang kata tadi berkelahi ataupun bertelagah sesama kita mengenai ya eh, hadis sebenarnya tak ada kontra pun ya eh? ha, cuma dia ada syawahid ataupun penyakSIAN dengan hadis-hadis yang lain Maka menguatkan apa yang disebut Meskipun tadi hadisnya da'if Tak apa, kita bukan nak bincang bak da'if, mungkar, ahad dan sembukan. Cuma nak sebut, faham kita Sebenarnya, kalaulah awalnya saja rahmat, tengahnya maghfirah Itu seolah-olah menunjukkan keterbatasan Sepuluh ni ni saja Jadi rahmat, uh, rahmat saja So maghfirahnya mana? Ha, nampak begitu kan? So bila duduk di tengah pula maghfirah So yang mana kata tak meraih rahmat tadi dah tak ada rahmat daripada dia. Ha, macam mana pula tu? Begitu kalau kata tadi yang akhir, inkum minan nar. Ya. Ada orang dia usahakan yang akhir, inkum minan nar. Yang ni macam mana? Ha, jadi kita kumpulkan keseluruhan itu, maka ulama ni pandai. Ha, kan? Ha, ulama ni dia beralus dalam membahaskan benda-benda macam ni. Ha, jadi dikaji dikaji-kaji timbullah yang kata tadi ya, yeah. <coughs> syawahid ataupun dalil lain yang menunjukkan betapa awal, tengah, akhir semuanya ada. Rahmat, ma'ufiroh, itu kuminan nar. Tinggal lagi kita nak cari ataupun tidak lah. Yang namanya rahmat pun rahmat, yang nama ma'ufiroh pun rahmat, yang nama itu kuminan nar pun rahmat juga. Jadi sekarang ni sebab tu saya pilih ya, yeah, untuk membahaskan syarat-syarat untuk meraih rahmat Allah yang berupa rahmat, yang berupa ma'ufiroh yang berupa itu kuminan nar. Boleh? Ah, ha, Begitu ha, Jadi besok nak mengajar orang pun begitu juga ha, Jangan mengajar jenis-jenis lain Tak boleh kan? Ha, pagi faham tu betul. -betul. Ah ha, baru dia kata, "Oh, baru saya faham gitu." Maknanya saya kena berusaha daripada awal sampai akhir. Ah ha, yalah. Bukan mana kata tunggu 10 yang terakhir. Tunggu 10 yang terakhir. Tu ki okey dah tu. Ada pula yang tunggu malam ganjil je. Dalam 10 yang terakhir. Saya Malang ganjil je ustaz. Malang genak tak ada sebab nak, apa nabi kata suruh jaga-jaga 10 yang takhir dan orang kata tadi fokus pada yang ganjil-ganjil saja. Oh gitu pula. Lepas tu diukur pula kalau kata Ramadan jatuh Ahad maka Lailatul Qadar datang hari Isnin. Oh gitu. Tak payah diukur begitu, dia cari. Lailatul Qadar tu bukan kata 10 akhir Lailatul Qadar tu ada dalam selimut Ramadan itu. Carilah Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ni dengan makna hakikatnya hilanglah kejahilan kita dan timbullah ya kealiman kita pengetahuan hilanglah rasa tak kenal kita kepada Allah tu kepada kenal hilanglah rasa hinanya kita kepada mulia ha, tu Lailatul Qadar Lailah tu gelap al-Qadar tu kemenangan gelap ni makna kata jahil kemenangan itu apa dia ilmu dan sebagainya begitu jadi Lailatul Qadar tu sebenarnya setiap masa Ha, tetapi dalam bulan Ramadan tu disebutkan begitu kan ha, tak ada masalah katanya ha kalau kita faham sungguh-sungguh ha, kan ha, tapi tak apalah cuma nak kata tadi ada orang <coughs> dia masih milih-milih Sepuluh -milih. ha, yang terakhir memang menjaga tapi dalam tu dikecikkan lagi skopnya malam ganjil saja jadi ini seolah-olah ibadah yang macam mana begitu ha, kan ha, jadi kita tak mahu begitu kita nak biar ada kesungguhan kegagahan daripada awal sampai akhir mencari apa yang diperuntukkan oleh Allah SWT kepada kita Yang namanya rahmat, maghfirah dan seterusnya itu ha, ya? Yeah? Sebab tu bila sebut la'allakum tatakun ya? Yeah? La'allakum tatakun ni Itu manual je tu La'allakum tatakun ya? Yeah? Anak kata Tapi yang jelasnya Tengok lepas pada Ramadan Nah, la'an lakum tu kalau kata ukurannya bahasa mudahnya manual saja. Nak bagi tahu mudah-mudahan kamu bertakwa. <tuh> Bertakwanya mana? Nuh. Lepas pada tu. Tengok. Apakah ada lagi tak? Orang kata istiqomahnya amalan-amalan Ramadan kepada kita. Kalau tak ada maknanya puasa kita itu tak mampu untuk menumbuhkan rasa takwa kita kepada Allah Subhanahu taala. Inilah benda yang perlu kita cari, inilah yang perlu kita rintis, Inilah perkara yang perlu kita raih dalam bulan Ramadan ini sepanjang 30 hari ya kan? Ha, itu. tu. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Nahmaduhu wa nassalli ala Rasulil Karim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, ya. Halaman yang ke-9 mengenai tajuk syarat-syarat untuk meraih rahmat Allah Subhanahu wa taala. Untuk mendapatkan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala perlulah kepada lima syarat. Ya. Syarat-syarat ha. tersebut adalah seperti berikut, ya. Yang pertama tidak melakukan syirik kepada Allah Subhanahu Saya baca bagi habis dulu, ya. Yang pertama ni, lepas tu kita syarah. Dosa yang paling besar di sisi ha, di sisi itu kalau ikut pada term and conditionnya dijarakkan di ya. Ha, itu. Dan kadang, kadang saya ya, tak perasan benda, benda macam tu. Ha. Ya. dosa yang paling besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala adalah syirik kepadanya. Syirik besar yakni syirik akbar adalah menye ya bukan menyakutu ha, itu bahasa kita lama menyakutu Eh, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk ciptaannya. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud eh, dalam surah An-Nisa surah yang keempat ayat 48 sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik dan dia mengampuni segala dosa yang selain dari syirik itu bagi siapa yang dikendaki. Firman Allah Subhanahu Wa Taala yang bermaksud di dalam surah Tul An'am surah yang ke-6 ayat 82. Orang-orang yang beriman dan tidak mencampur adukkan iman mereka dengan kezaliman yakni syirik, mereka itulah orang-orang yang mendapat keamanan dan mereka itulah adalah mereka itu adalah orang-orang yang mendapat petunjuk. Para sahabat Rasulullah ya, Ridwanullahi alaihim, ya, keberatan dengan ayat ini dan bertanya kepada baginda Hai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siapa orang yang tidak menzalimi dirinya sendiri maka baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab maksud ayat ini bukan begitu tetapi maksudnya adalah syirik bukankah kalian mendengar nasihat Luqman kepada a-nya tertinggal ya? anaknya wahai anakku Janganlah engkau menyekutukan Allah Kerana sesungguhnya Perbuatannya ini adalah dosa Yakni kezaliman yang besar Hadis riwayat muttafaq alaih ya? Ha. ya bunayya la tushrik billah ya? Inna syirka la zulmun azim Baik ha. Yang pertama tentang syirik <coughs> Dalam usaha untuk kita meraih rahmat Allah SWT Maka kena elakkan diri kita daripada melakukan kesyirikan terhadap Allah SWT jadi bak syirik ini ya, pada prinsipnya terbahagi pada dua bahagian. Ada syirik besar, ada syirik kecil. Yang dipanggil syirkul akbar dan syirkul aswar. Ha, ya. Maka bila disebut tentang syirik akbar, itu menggambarkan bahawasanya pelaku kepada syirik besar ini terkeluar daripada Islam. Ha. Kalau mana-mana orang yang melakukan syirik akbar, ya, maka dia terkeluar daripada Islam. Maknanya murtad lah. <tuh> Dan kekal di dalam neraka jika tidak bertaubat. Ha. Dia kena bertaubat. Jadi orang yang buat syirik besar ni dia kena bertaubat. Bukan bertaubat saja. Dia kena wa'aslahu. Dia kena buat pembaikan balik wabayanu dan dia kena buat keterangan berkaitan dengan kesesatan dia. Ha, macam hari ni orang yang createkan ajaran sesat dan sebagainya mengaku itu dan sebagainya, maka dia tak upaya untuk menebus kesalahan dia tu dengan semata-mata bertaubat begitu saja, tapi Allah letakkan syarat yang berat sedikit iaitu tabu wa aslahu wabayanu. Dia kena bertaubat, lepas pada tu dia kena buat pembaikan balik, kena orang kata tadi ya rebranding balik orang-orang dia dan seterusnya dia kena wabai yanu kena beri keterangan dalam arus perdana ini mungkin masuk TV ke dan sebagainya untuk beritahu bahawasanya ajaran yang selama ni diikuti oleh siapa-siapa saja ya melalui dia adalah sebenarnya sesat dan palsu belaka ah berat waktu jangan main-main macam kita dosa-dosa kecil ini yang tak melibatkan syirik ni ya tobat atau gitulah kan Haa, tapi ni tak lain sebab tu jangan sekali-kali kita eh, terjebak dengan syirik-syirik besar ni Bagaimana pula dengan syirik kecil Syirik kecil ni secara prinsipnya tidaklah menyebabkan si pelaku ni tadi keluar daripada Islam Pun begitu dia bukan berada dalam zon yang selesa Dia kena berjaga-jaga Takut-takut itulah perkara yang boleh membawa dia pula kepada syirik yang besar jadi dalam perkara syirik besar ni kita tak mau nak bahaskan lah Macam-macam lah eh? Sampai yang kata kosong akidah dan sebagainya Sebab tu jaga-jaga pada jemaah yang dirahmati Allah SWT Tentang tujuh pembinasa amal kita eh? Sab'ul mubiqat dia panggil eh? Nabi pesan pada kita tolong jauhkan as-sab'ul mubiqat Tujuh perkara yang membinasa amal kita Yang pertama sekali Rasulullah kata asyirk as Syirik pada Allah SWT Itu yang pertama sekali. Maka bila Rasulullah SAW sebutkan asyirku yang pertama, maka ulama menjelaskan syirik adalah dosa besar yang terbesar. Ha. Dalam dalam dosa besar tu ada klasifikasi lagi. Dosa besar yang terbesar, dosa besar yang terkecil. Ha, itu kita kena buka pula kitab Al-Imam Al-Zahabi yang bertajuk ataupun berjudul Al-Kabair. Sudah ada diterjemahkan dalam bahasa Melayu iaitu berjudul 75 dosa-dosa besar. Ha. Dia ada tu ha, tu kita kena baca lah ya kan? Kalau kata kita mau baca 75 dosa besar Karangan Ali Imam Zahabi ya? ha, Dia ada terjemahan dah ya? ha, Di mana-mana pun ada jual dah Saya tak ingat di, di pustaka-pustaka buku-buku agama Banyak dah jual kan Kita sebut saja terjemahan Kitab Al-Kabair ha, Kitab asalnya Al-Kabair Dosa-dosa besar ha, Di situ Ali Imam Zahabi Kelaskan yang mana kata dosa besar yang terbesar, dosa besar yang terkecil. Ha. Jadi bila Rasulullah SAW sebut dalam sabu'ul mubiqat tujuh peminasa ni yang awalnya asyirku. ini ha, paling besar kali. Yang selepas pada asyirku itu as Sihir. Sihi. Ha, ni. Sihi. Ya. Eh? Ha. Ini juga kategori yang apa menyebabkan amal kita terhapus ya. Eh? Ha, itu jaga-jaga. Ha. Pergilah ke mana pun, usullah ke mana pun, ya. Eh? Umrahlah banyak kali pun, hajilah banyak kali pun, Zakat lah banyak kali pun Sedekah banyak kali pun Tapi ada terselit sihir ni Unsur-unsur mungkin nak menghancurkan orang Digunakan sihir dan sebagainya Terhapus segala benda itu Apakah terhapus sedikit-sedikit? No, automatically terhapus Ha, bukan tak apa sikit-sikit buat ini sikit sikit, sikit, -sikit dah tak automatically terhapus. sebab tu jangan jangan sihir-sihir kau orang ya. Eh? Jangan guna-gunakan orang. Ha, nak kabar betul-betul. <laughs> jangan main sihir-sihir, main main calik-calik tak mau. Ha, gentle lah sikit. Ha, ini main begitu tak kena. Ha, ha kalau kata berniaga pula, berniagalah dengan budaya yang sihat. Ha, jangan dengki sama sendiri. Ha, awak berniaga nasi belauk, yang ni pun nasi belauk juga. Ha, maknanya berniaga je lah. Janganlah pergi hantar pula benda-benda yang -benda tak tentu hala pada kawan ni. Ha, Macam-macam berlaku dalam berniaga begitu. Persaingan tak sihat orang panggil. Ha. Rezeki Allah SWT tetapkan masing-masing. Awak buat benda ni seolah-olahnya maknanya kata tadi nak menyatakan bahawasanya orang lain tak boleh dapat hak ni aku je. Ha tu tak kena. Bab rezeki Allah bagi masing-masing lah. Ha, kan? Ha, begitu tapi begitulah keadaannya. Banyak ni. Di alam Melayu ni memang banyak benda-benda begitu. Ha, kan? Ha, kesian kita melihat kadang-kadang. Ha, tak tahulah macam mana begitu. Ha, Okey, itu satu. Eh dua. Yang ketiga pula, eh, qatlun bi ghairil haq. Membunuh eh, satu nyawa tanpa hak. Ha, ni bunuh-bunuh orang ni, senang-senang bunuh-bunuh orang. Ya, kan? Ha, tak puas hati bunuh. Ataupun mungkin tak belaga angin dengan dia bunuh. Ha, ataupun mungkin kefahamannya kerana uh, bersalahan fikrahnya bunuh. Ha, hari ni. Tak kira lah orang kafir bunuh orang Islam ke orang Islam bunuh orang Islam ke, ha, semua itu terhapus. Habis. Ya. Eh? Ha, sebenarnya nak bunuh satu jiwa ni dengan dia memang ada hak dia. Kalau sekiranya dia murtad, kalau sekiranya dia berzina, kalau sekiranya dia keluar daripada Islam. Baru ada hak Islam untuk ambil. Ha, tapi kalau sekiranya memang dia tak buat apa-apa, maka haram darahnya untuk ditumpahkan. Haram hartanya untuk dirampas. Ha, ha tu. Tapi kita hari ni kan mudah-mudah dia -mudah bunuh orang kan. Tembak depan-depan, tang, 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 tembak. Ha. kan? Datang motor, parking, masuk motor, pom, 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 tembak. Mati. Nyawa hari ni terlalu murah. Ha. Ha. Apa sebenarnya yang terjadi? Fitnah akhir zaman Perbunuhan, Pembunuhan itu merata di mana-mana <coughs> ha, ya? Ha. Jangan kita tak sedar tu ha, Itu Selepas itu Nabi kata Wa aklur riba <laughs> Makan riba ha, ya? ha, Yang sudah tu sudahlah. lah ha, Yang ke depan ni kita berjaga-jaga ya? Sebab tu kata Dr. Profesor Dr. Yusuf Al-Qardawi dalam fatwa dia, mana orang yang dah sudah bergelumang dengan riba terdahulu daripada ini, maka selesaikanlah. Tak boleh nak buat macam mana dah. Sebab Nabi pun mengatakan bahawasanya di akhir zaman ini kamu tak dapat tidak tentu bergelumang dengan riba walaupun sekecil-kecil riba kerana kamu takut fakir. Ha, dia begitu. Kamu takut jatuh miskin. Ha, jadi Dr. Yusuf Al-Qardawi dalam hal nak menyelesaikan ni macam mana tu dan sebagainya, maka yang mana hutang piutang kita yang berkaitan dengan riba dulu ya selesaikan. Tapi yang ke depan jangan lagi. Ah, ha. so kalau kata tak mampu, hold dulu. Kumpul duit. Kumpul-kumpul-kumpul-kumpul-kumpul duit, dah mampu ya beli. ya. Ha. Yeah? Ha. begitu. Ha. dan maksudnya di sini nak mendidik kita supaya jangan terlalu banyak berhutang. Karena orang yang berhutang pula ni tergantung amal dia sehingga diselesaikan hutang. Kata Nabi sahibud daini maglulun fi unquhi hatta yuqda dainahu. Orang yang berhutang, ahli berhutang, kan? tergantung amal di tengkuk maknanya tersekat tengkuk dia dengan makna tadi tergantung amal hatta yuqda dainahu sehinggalah dia menjelaskan hutang dia sebab tu orang yang mati syahid asalnya masuk syurga tanpa hisap tapi tergendala nak masuk tu kerana ada hutang orang mati syahid tu ha, kita tak tahu lagi mati syahid ke mati hati-hati ke mati mana pun oh, tak tahu lagi tapi makna kata orang mati syahid ada hutang pun tergendala nak masuk sepatutnya bila ada hisap terus masuk syurga je tapi kerana ada hutang tangkap dulu selesaikan ah ha, dia begitu ya yeah? ha apa telah lagi ya riba dan sebagainya jaga-jagalah ha kita tahu dah udah eh? apa ni ke apa bahayanya riba ya eh? ha keburukan riba dan semua kita semua kita tahu so yang ke depan tu kita kena hati-hati <coughs> kalau perlu kita hold hold dulu eh ha kalau perlu kita apa orang kata tadi uh, Peruntukkan masa yang sesuai ha, maka kita peruntukkan masa supaya benda ni tak orang kata tadi melingkungi diri kita kan ah ha. teruk kita kalau kata satu satu bulan dapat gaji hutang keliling pinggang apa gunalah gaji kita ah ha. begitu jadi tak dapat kita nak nak itu nak sedekah ke nak apa tak boleh pasal nak kena bayar ni semua ya ha. ah yeah? ha. tak tahulah bab hutang bab benda ni <coughs> kita kena ah uh, ya yeah? fikir-fikir sendirilah ha. kita tak tahu saya macam mana kita semua macam mana yang mana hutang tapi biar ada kesedaran untuk itu ya. Ha. dan menjadi satu kezaliman pula kalau sekiranya kita sudah mampu untuk membayar hutang kita tak bayar. Zalim. Ha. Ha. itu jaga-jaga hutang kita dengan kawan, hutang kita dengan persatuan, hutang kita dengan itu ini tu dibayar. bayar ha. kan? Ah ha. lebih-lebih lagilah hutang kita dengan Allah. Ya? Ha. dulu tinggal solat, tinggal apa? Dia kena buat. Wajib. Ha. kan? Ha. itu hutang Fadainullah ahakku an yuqdah Kata Nabi Hutang dengan Allah Lebih berhak untuk kamu Selesaikan ha, Kena selesaikan ha, Jangan ada satu jadi Di Korea saya tu ha, Dia kata Saya kalau nak butang Saya sesa butang dengan masjid Dengan surau dia kata Saya tanya dia Kawan saya tanya kenapa Kalau saya tak boleh bayar Nanti Allah bayar Oh sedap dia cakap <laughs> Allah bayar apa ha, pasal dia berhutang dengan rumah Allah. Ha, senang lah begitu. Kalau begitu saya imam sana pun saya nak hutang ke. tu. Kebetulan surau pun banyak duit. Ha, mahu juga minjam kan? Bayar down payment rumah ke apa benda ke? Mudah mudahan nanti Allah bayar. Tak, tak semudah itu. Ha, Allah bayar tak bayar ni mengikut kemampuan kamu. Maknanya kalau kata kemampuan kamu boleh bayar, kamu kena bayar dulu. Yang selebihnya tak mampu tu yang Allah SWT topak nanti. Ah ha, ini awak kira take for granted je mana kata tadi. Saya kalau hutang dengan Allah saya selesa. Pasal apa? Maknanya kalau saya tak mampu bayar, maknanya Allah akan bayar. Tak mampu bayar tu masih dipersoalkan lagi macam mana? Kan? Ha, dia begitu. Ha, itu aklu riba. Yang seterusnya wa aklu wa aklul wa aklu mal al yatim. Makan harta anak yatim. <coughs> ini yang sabuk al-mubiqat ni ya makan harta anak yatim ha, ni jaga-jaga kalau kita uh, pengurus rumah anak yatim ya ha, penyelia rumah anak yatim dan sebagainya jaga ataupun kita menjaga harta-harta anak yatim yang kematian ibu bapaknya dan sebagainya ya jaga-jaga ha, ada part yang kita boleh ambil tapi <coughs> portionnya terlalu sedikit itu pun untuk melangsungkan kehidupan seandainya kita fakir tapi kita kaya tak boleh <coughs> ha begitu itu ba'al kalul yatim dan yang seterusnya kata nabi ya uh, lari daripada medan perang uh, yang kata tadi sabun al-mubiqat ni yang tujuh peminasa amal iaitu lari daripada medan perang dosa besar lari daripada medan perang uh, sebab Islam ni bukan yang pengecut Islam ni itu. dan lari daripada medan perang ini dibenarkan untuk dua benda je. satu untuk mengatur strategi satu lagi untuk bergabung pula dengan ketumpuk, <coughs> ketumbukan tentera yang lain Bagi mencari kekuatan itu diperbolehkan Lari daripada medan perang Adapun lari kerana pengecut Takut mati dan sebagainya Maka itu dosa besar ya, ya? Ha, Tapi kategori tu saya tak ingat Dosa besar yang terkecil dan sebagainya Itu kena buka balik kitab <coughs> Al-Kabair ataupun uh, 75 dosa besar tadi Dan yang terakhir Menuduh perempuan yang baik-baik berzina <coughs> Termasuklah yang lelaki juga dalam hal ni Yang ni bak-bak kawzah ni Tuduh-tuduh orang ni kan ha, tak ada ulas putih tuduh dia berzina ya T uh, tuduh dia apa orang kata tadi <tuh> buat perkara-perkara yang sumbang dan sebagainya ha, Ini ni bahaya jaga ya ha, itu ha, yang itu yang disebut oleh Rasulullah sallallahu jadi kita pergi balik kepada syirik kecil tadi yang mana pada prinsipnya tidaklah menyebabkan seorang pelaku tu keluar pada Islam tetapi jaga-jaga kerana ini adalah platform yang boleh membawa kepada syirik besar. Dalam syirik kecil ini pula terbahagi dua yaitu zahir dan batin. Ha, ya? Yeah? Ha. Dalam syirik kecil. Kalau syirik besar tadi dia tak ada pembahagian zahir batin. <coughs> syirik kecil saja ada pembahagian zahir batin. Ha, ya? Yeah? Dalam bahagian zahir itu dipecah dua pula. Boleh jadi yang syirik kecil <coughs> melalui jenis zahir ini terjadi melalui dua keadaan. Perbuatan ataupun perkataan kita ya ha, jaga perkataan kita tu kena jaga <coughs> kalau ditimpa satu-satu musibah jaga-jaga ya perkataan kalau dan sebagainya tu ha. saya yakinnya kalau dia tak pergi Dia tak hati <coughs> jaga ha, kan dia tak ada kalau-kalau <coughs> kalau ni kalau nak beri pendapat tak apa tapi kalau kata nak ya menentang sesuatu ketentuan yang dah ditetapkan oleh Allah SWT, ha, itu tak boleh. Tapi kalau dalam memberi pendapat, contoh yang kata tadi, saya rasa kalau kita buat begini, ini bagus begini-gini, itu tak kisah. Tapi ni kalau yang kita gunakan untuk nak menafikan ketentuan Allah SWT. Dengan contoh tadi lah. Ya? Menyesal saya suruh dia beli ayam goreng kat pasar tadi. Mati dia. Perkataan <laughs> tu nampak biasa. Tapi mengandungi simptom syirik. Ha, yang ni yang nak kena jaga. <coughs> ada ha. ketentuan dia, ajal maktul dia begitu, gitulah. Dia nak kata macam mana lagi? Bukan kerana dia beli ayam mati, dah memang sampai masanya mati, matilah. Kebetulan masa tu dia beli ayam, mati. ketentuan mati sudah ada. Betul beli ayam. Awak nak sabit dengan beli ayam buat apa? Ayam tak ada salah. Ha. Ha tu kan. Walikulli ummatin ajal. Kan Allah SWT sebut dah. Tiap-tiap umat itu ada hak tempohnya. Fa'idha ja'a ajaluhum Apabila dah sampai hak tempohnya La yastakhiru nasa'atan wa la Tak akhir sesaat, tak lewat sesaat Tepat ha, Dah memang kata tadi dipanggil saat nak beli ayam Pada itu <coughs> ya kan? Ha, keadaan kematian dia tu saat itu Jadi tak boleh nak sabitkan, oh kerana dia beli ayam lah dia mati. Tak boleh. Sebab ajal dah dah, dah sampai. <coughs> Dah kalau kata orang yang tak semena-mena mati tu nak kata ke mana? Tidur je mati tu dah habis, tak ada. Ha. Nak kata sakit tak ada dan sebagainya mati. Ada? Ha. Itu mati yang hakiki. Itu yang namanya mati kepastian. Ada satu lagi, mati kemestian. Mati kemestian ni yang sekarang ni kita kena mati. Makna kata tadi, matikan diri kita daripada memandang, melihat, kepada selain daripada Allah s.w.t. Matikan. Matikan fuse tu. Ha. Sebab nanti kita akan bercerita tentang... ...dasar ketaatan kita kepada Allah s.w.t. Tak ada ciri ni, maka tak sah iman... ...dan amalan kita tertolak. Ha. Jadi, ada dua mati. Satu mati kemestian. Saat kita hidup ni, mesti kita matikan diri kita... ...daripada melihat kebesaran-kebesaran yang lain... ...selain daripada kebesaran Allah s.w.t. Matikan diri kita daripada menyerah kepada makhluk... ...dan... Yang hidupkan diri kita dalam hal menyerah kepada Allah SWT. Ha, serahkan. Sebab tu kita baca, Inna salati wa wa, wa mamati lillahi rabbil alamin. Tu ikrar kita. Dalam iftitah tu ada 19 ikrar kita. Ya? Yang dipecah-pecahkan. Termasuklah tu tadi. Bila sebut wajah tu wajihil lazi. Kata serah wajah benda ni. Tapi dalam pada masa yang sama, masih kepada benda lain lagi. Maknanya awak tak betul-betul matikan. Ikrar itu Yang kata nama aku janji itu ha. Seingat saya saya masa di Universiti Melayu lalu Kena buat aku janji Kalau tidak tak dapat dia punya sertifikat ni dan sebagainya ha. Bila aku janji itu kena baca gini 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 Lepas tu setuju tak setuju you sign Bila sign tu termaktuklah dengan ha, Apa yang telah ditetapkan oleh pihak universiti Berlangsunglah beberapa ketika sampai tiga tahun Alhamdulillah dia dapat Itu je lah ha, kalau berlaku lah orang kata tadi istilahnya kecelaan pada ketika itu, saya melanggar benda itu, ha, maka tertolak terus. Jadi saya kena matikan benda-benda ya, yang ke samping tadi, yang tidak dikehendaki oleh pihak universiti. Ha, dia begitu. Ha, jadi kita pun begitu juga, kita kena matikan, semestinya kita kena matikan diri kita daripada perkara-perkara yang tidak dikehendaki oleh Allah SWT. Dan hidupkan diri kita dengan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah SWT. Ha, dia begitu. Jadi jaga perbuatan kita, eh, perkataan kita. Dalam perbuatan macam mana? <coughs> ha. ni macam-macam lah hari ni kan ha. Ada yang pakai tangkal Macam-macam ha, hari ni ha. ha ya. Ma lah macam-macam Kalau nak nak disebut contoh-contoh tu macam-macam ha. Jadi Orang yang mana dia mengeluarkan perkataan yang Berunsur syirik tak semestinya lagi dia terkeluar daripada Islam. Macam sebut kalau gitu gini tak semestinya keluar daripada Islam. Tapi kalam itu perkataan itu perkataan yang syirik. Ya. Ha. tapi tak keluar lagi daripada Islam kerana ianya kategori apa ni syirik kecil. Ha. Contoh perkataan demi bangsa dan negara. Ha. Maaf sebutlah ya. Ha. Ini benda-benda memanglah kita kata tak ada masalah demi bangsa dan negara agama belakang. Ha. Ya. Ha. Untuk rakyat saya kerja. Nampak biasa, tapi itu berunsur syirik. Ini bukan nak dipolitikkan ya. Ha saya nak sebut ni biar jelas. Jadi kita balik semula cerita tentang beramal untuk siapa? Allah. Syarat beramal apa? Ikhlas. Demi siapa? Allah. Ha. Sebab tu kata tadi saya bekerja kerana Allah untuk rakyat. Baru kena. Itu je, olah ayat tu begitu Saya bekerja, beramal, buat ini semua kerana Allah SWT Demi kepentingan rakyat Boleh lah ya? Sikit je benda ni ubah ha. Jadi kalau kata tadi Yang demi bangsa dan sebagainya, tukar Demi Allah, demi agama, demi bangsa, demi negara ha, Begitu lah, tukar je Nak mengelak daripada itu kan ha, Ni pun begitu dalam lagu-lagu pun sama kadang-kadang ada kontroversi juga berkaitan dengan unsur-unsur syirik dan sebagainya Ya. Yeah. Ha. Yeah? Kau lah segala-galanya untukku. Ha. Lagu siapa? Ha. Eh? Siapa lagu ingat tak? Kau lah segala-galanya untukku. Ha. Siapa kau lah tu? <laughs> kan? Banyak lagu-lagu yang kontroversi. Ha. Itu perlu dinilaikan semula. Sebab tu mesti patuh syariat juga lagu-lagu ni. Tapi tak, tak ada tak ada apa orang kata tadi tak ada piawaian yang tertentulah lah ha. tapi pada kita melihat tak boleh Ha. Ada lagu Indonesia tu dikata mungkin hanya Tuhan yang tahu segala. Mana mana mungkin hanya Tuhan yang tahu segala. Ha, kan? Ha, Tuhan memang tahu segala lah dia mungkin lagi. Ha. ha, tak yakin. Dilarang masuk Malaysia dulu. Ada jugalah usaha-usaha tu. Kita tak nafikan ya. Usaha-usaha lama ni. Kita tak nafikan. Malah kita berterima kasih pada mereka. Cuma kata tu lah dari sudut lagu. Ha, sebab itu yang kata tadi orang hilang langsung ya, akidah mereka menerusi lagu, menerusi ya, uh, makalah-makalah, rencana-rencana, menerusi apa-apa sajalah hari ini. Perkataan Anani, jaga. Uh. So, ya. Yeah. So, kala Aha. <tutuk> kalau betul cinta itu buta, buta kalah mataku. Okey. Ha itu. Ya. Dia di situ perlu diiktimalkan lagi lah. saya ni tak pandai mana sangat. Kalau dia kata, kalau benar cinta itu buta, butakanlah mataku. Kalau katalah uh, lirik tersebut dikuncinya kepada Allah SWT, ha, uh, maka tepat. Ha, uh, butakanlah mata aku daripada melihat selain daripada mu, ya Allah. Uh, tetapi kalau lah selain daripada itu, maka itu syirik. Itu saja. Uh, sebab dalam dalam syair-syair uh, uh, apa ni Orang-orang Arif Billah ni pun macam-macam. Ya? Ha. Kalau kita tengok syair-syair Jalaluddin Ar-Rumi lagi pelik. Ha, tengok nawa itulah. Tapi selalunya kalau yang membawa lagu-lagu ni, lagu cintanya kepada manusia. Ha, ya kan? Ha, begitu. Andaian kita. Tapi bersangka baik lagi. Ya? Kita tak bersangka buruk. Cuma nak kata tadi, bila kita tanya kepada yang membawa lagu tersebut, kalau kata... Uh, kalau benar cinta itu buta, butakanlah mataku ke mana kalian merujuk benda ini? Ha, dia kata kepada Allah, silakan. Tapi tak, ini kepada uh, seorang kekasih yang saya kenal dan sebagainya, butakan mata saya daripada melihat yang lain dan sebagainya. Kekasih siapa? Manusia. Ah, ha, tolak teguh. Tak boleh. Ha. Ya kan? Ha. di, di jalan tu begitu. Macam-macam. eh, ya. tak apalah, yang tu kita tak mau nak cerita panjang, tapi nak kata tadi jaga-jaga. Eh? -jaga. Ya. Ha, sebab balik semula kaedah Beramal untuk siapa? Syarat amal apa? Demi siapa? Ha, pegang kaedah ni. Kita akan selamat. Ha, jadi bila kita buat sesuatu, kalau kerana benda eh tak boleh. Beramal untuk Allah. Ha, kerana Allah dulu. Syaratnya mesti ikhlas. Sebab tu luruskan niat. Ha, kan? Ha. Demi siapa? Demi Allah. Memang demi Allah je lah. Sebab amal tu sendiri. Amal tu ibadah lah. Ibadah kan ada umum dan khusus. Ha, maknanya kerana Allah. Yang nama liak budun itu Liak budun itu termaktuk dalam tu khusus umum Kepada Allah ha, Yang menciptakan kita Tak boleh buat untuk orang lain ha, Itu yang datang riak ya eh, kan? ha, Itu datang syirik ha, Kalau buat pada benda lain ha, Ini benda yang kita takuti eh, Sebab takut nanti Bila kata Biasa begitu Maka dia akan pergi kepada syirik yang besar ha, ya? Yeah? ha, Jadi perbuatan ni macam-macam lah Ha, pakai gelang azimat, pakai tangkal untuk kebal dan sebagainya. Jadi perbuatan-perbuatan ini -perbuatan tak semestinya jatuh syirik lagi, tak murtad lagi. Tapi ianya adalah pintu kepada syirik besar. Ha, jadi sekiranya perkataan dan perbuatan kita tu dituruti pula dengan kepercayaan, oh memang betul, macam ni lah. Ha, saya pakai ni lah yang saya jadi kuat ni, gagah ni, sehat ni. Gini-gini, ha, cincin itu ke, gelang itu ke dan sebagainya, gelang Datuk Lee Chong Wei ke macam segala. Macam hari ni kan. Ha, dengan saya pakai gelang ni lah saya Sehat sikit ni Kalau tidak saya memang kata tadi lemah segala ha, Kalau kepercayaan tu begitu Maka dia tidak lagi dikatakan syirik kecil Bahkan itu sudah pun termasuk dalam syirik besar Na'uzubillah min zalik Tampal ayat kursi di rumah Dalam kereta dan sebagainya Percaya pada kuasa yang ada di ayat kursi Ayat pelari dan sebagainya Pun syirik ha. Ha, Kan? percaya kepada yang tu tadi iaitu fadilat saja. Jadi kalau kita percaya situ kita percaya pada fadilat. Kita tak percaya pada kelebihan yang ada pada Allah SWT. Maka bila kita letak wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja di kedai kita, di rumah kita, kita meletak Allahu la ilaha illahu hayyul qayyum sebagai ayat pelindung dan sebagainya, fahamkan makna di dalam itu. Yang melindungi bukannya ayat tu kursi yang kita letak dengan frame yang bagus dan sebagainya tu, tapi yang melindungi tetap ah? Allah. Ha, dia sebagai peringat pada kita. Ah, ha. jadi ah, ha, ah, ya kedai keling dan macam-macam. Pak saya orang dah faham itu ayat pelari. Letak ni memang lari. Ha, ha, tapi dia tak faham nak lari kedai takwa pada Allah. Kalau tak semayang tak ada lari kedai. Tak tutup aurat tak ada larinya kedai. Kecuali pakai pelari. Itu saja. Ha. tapi kalau betul ikut tak pakai pelaris tak apa kalau tak ada takwa kan Allah pesan Allahu la ilaha illallahul hayyul qayyum nak jadikan ayat itu sebagai hafazah penjaga dan sebagainya ha. yang jaga tu Allah Allah pesan situ bukan melalui frame yang kita tampal ha. Itu konsep tu ha. kita banyak percaya ha. saya letak apa ayat kursi depan rumah ni ha. tak ada benda berlaku ha. jangan lepas kita cakap tu insyaallah berlaku ha. jaga baik-baik jadi sebab tu kita baca doa no ke apa semua keluar rumah kan bismillah tawakal tu yang semalam tu kita ajar. Sebenarnya kita memakrifahkan benda itu pada Allah SWT. Ha, tawakal. Itu saja. Bukan kerana disebabkan saya baca bismillah tawakal tu. Eh, ada orang tak baca bismillah tawakal tu dalam hatinya Allah maha uh, kuasa, Allah maha melindung dan sebagainya. Tak baca apa pun. Terus jalan je. Molek je rumah dia. Ha, dia begitu. Jadi iktikad seseorang, makrifah seseorang terhadap Allah SWT tu macam mana? Allah tu kan segala-galanya, dialah ar-raqib, dialah al-hafiz, dialah segala. Ada orang dia kunci pintu rumah dia, bismillah. Jalan. Kita ni puas. Wa min baini aidihim saddam wa min saddam fa ushaynahum fa la yubsirun. Puh. Masuk juga. Masuk juga orang dalam rumah. Macam mana tu? Ha, maknanya kata tadi awak berpegang pada ayat tersebut. Awak tak pegang pada Allah SWT. Ha, yang sebab kita mengungut pula, aku dah baca wajah Al-Nam masuk juga. Ni apa benda? Kata ayat bagus. Ha, dah. Awak baru pandu, pandu pada ayat. Bukan pandu pada pemberi ayat. Ha. Jadi, luruskan benda itu. Luruskan, luruskan. Ya, supaya kita tak keluar daripada kelompok yang dirahmati oleh Allah SWT ni. Ha. itu yang zahir. Yang kedua dalam syirik kecil ni, batin. Ya. Ha. Ini lebih pada niat lah. Ha. Yang syirik kecil berupa batin ni lebih pada niat ataupun keinginan kita. Ha, niat yang dimaksudkan sini adalah seumpama riak dan sumah ah itulah. <tuh> ha, niat kita buat sesuatu ni untuk untuk apa? Oh nak pelihat orang-orang. Habis. Eh? untuk nak menyombongkan diri. Ya, habis. Ha. Buat satu uh, kerana riak, syirik. Eh, syirik kecil yang tersembunyi. Sebab tu Nabi cukup curiga dan cukup takut dengan syirik kecil ni. Yang namanya riak ni. Ha, ya? Yeah? Syirik besar tu, ya Nabi takut juga. Tapi dalam syirik kecil ada bentuk syirik yang Nabi takut iaitu riak. Dan kata Nabi di akhirat besok mana-mana orang yang buat amalan kerana nak menunjuk pada orang Allah akan panggil semua. Ainal muraun, mana orang-orang yang riak di, di dalam dunia dulu, yang mana buat satu amalan untuk tunjuk pada orang. Maka Allah panggil, Allah seru pada mereka, sekarang kamu pergi minta manfaat pada orang yang kamu tunjukkan. Maka di situ kata ulama apakah akan terhasil manfaat itu? Maka tak. Ha. Kan? Bismillahirrahmanirrahim. <tuk> yang yang fa' wa adalah Allah Subhanahu Yang memberi manfaat dan yang memberi mudarat Allah SWT. Ha. Allah hanya nak menempelak saja. Bukan makna kata dengan Allah kata mana orang yang menunjukkan amalannya pada manusia dulu? Kemari panggil. Kamu minta pada dia Maknanya bukan maknanya ketika itu bila minta tu dapat Tak, Allah nak terbelak saja Tak dapat ha. Ya? Ha. Sebab tu 99 rahmat Allah simpan di akhirat Kerana di akhirat besok kata ulama Kita perlukan kepada banyak rahmat Satu yang beri dunia ni pun bergebut bergaduh Ya? Ha. Ya? Ber, ber, berparang sana sini Yang satu rahmat yang Allah bagi dalam dunia ni Itulah kasihnya kasihnya seorang ibu pada anak. Itulah orang kata tadi amannya binatang itu semua itu baru satu rahmat. Allah bagi ketenangan dalam diri kita tu maknanya satu rahmat tu je. Itulah syurga sebenarnya. Sebenarnya orang mukmin ni syurga dia dah ada dalam dunia. Bila Allah SWT bagi dia kesempatan untuk dekat dengan Allah SWT dalam kesibukan dia. Syurga tu. Itu rasa nikmat sungguh dapat dengan Allah SWT. Nikmat syurga dia panggil. Jannah ni banyak makna kan. Jadi syurga yang hakiki dia bagi. 99 rahmat, esok Allah SWT bagi sana. Lepas tu ulama komentar, kenapa Allah simpan 99 rahmat? Ulama beritahu, <coughs> kerana di akhirat besok, ya, seluruh manusia ni, ya, memang perlukan kepada banyaknya rahmat Allah SWT. Tapi, ternyata rahmat Allah SWT itu disimpan untuk orang yang beriman saja. Nah, itu kita katakan hari semalam, bahawasanya, Kasih sayang Allah SWT yang sempurna itu hanya tertumpah kepada orang yang beriman. Kasih sayang biasa-biasa ni, eh, sayang biasa-biasa ni, hanya kepada orang kafir saja. Ha, kita dapat dua. Jadi kita nak kasih sayang yang sempurna. Ha, jadi begitu. Ya? Ha, buat ikhlas. Ha, eh? Jangan kata tadi, buat ada apa ni maksud-maksud tujuan yang lain. Sebab tu, yang eh, tambahan sedikit sebelum kita masuk yang kedua. Dalam surah Al-Ma'idah, ya, surah yang kelima ayat 72, Allah SWT menjelaskan akibat daripada orang yang syirik pada Allah SWT ni Allah haramkan terus ke atasnya itu syurga. Dan Allah kembalikannya ke dalam neraka. Ya. Allah sebut, Innahu mayyushrik billah, sesungguhnya, Eh, ya, barang siapa yang syirik kepada Allah SWT Fakad haram Allah alaihi jannah. Ha, Fakad haram Allah. Ha, mana mana orang yang, ha, mana mana orang belajar bahasa Arab, bila ada kot dimasuki pula selepas kot dengan fi'lul madi, ia menunjukkan sungguh sungguh. Okay. Tapi kalau ada kot dimasuki pula selepas kot itu dengan fi'lul mudare, ya, present ataupun future tense, maka dia bermaksud kadang kala. Ha, jadi sini Fakat sudah ada Selepas fakat ada harama Fi'lul madhi Pasten Maka dia menunjukkan Sungguh-sungguh diharamkan Oleh Allah SWT ke atasnya Syurga Wa ma'wahu Dan tempat kembalinya Adalah an-nar Neraka Wa ma'li zalimina min ansar Dan tak adalah pada orang yang zalim itu eh, Seorang penolong pun yang boleh menolong mereka Ya, Mudah-mudahan Allah SWT lindungi kita. Ya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Baik. Itu yang pertama. <tuh> Habis itu. Yang kedua. Mudah-mudahan kita sempat untuk menghabiskan semua. Ya. Ha. Untuk meraih rahmat Allah SWT, syarat yang kedua. Sentiasa berzikir dan menjaga hubungan hati dengan Allah SWT. Ha. Begitu juga saya akan bacakan semua dulu. Ya. Allah yang maha besar selalu mengingatkan kita di dalam kitabnya yakni Al-Quranul Karim supaya senantiasa berzikir seperti berikut ya, eh, dalam surah Al-Insan surah yang ke-76 ayat 25 dan seterusnya 26 Allah menyatakan firman-Nya yang bermaksud dan sebutlah Tuhan nama Tuhanmu pada waktu pagi dan petang ya, eh, ya, eh? Dan pada sebahagian dari malam maka sujudlah kepadanya dan bertasbihlah kepadanya pada bahagian yang panjang di malam hari. Seterusnya dalam surah Al-A'raf surah yang ketujuh ayat 205. Dan sebutlah nama Tuhanmu dalam hatimu dengan merendahkan diri dan rasa takut. Dan dengan tidak meninggikan suara di waktu pagi dan petang. Ini bak zikir khafi dan zikir jahar. Ya? Maka yang terlebih afdal sebenarnya zikir khafi zikir yang kata tadi diam ya permainan hanya hati itu saja ha tu itu terlebih afdal dan terlebih sabat maknanya terlebih tetap benda tu ya berdasar berbanding dengan zikir jahar la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. hati tak main ha. Ha. ditambah pula lagi <coughs> dengan tak ada mat dan apa-apa la ilaha la ilallah, la ilaha la ilallah. apa benda la pun tak tahu dah Ha, jadi bila kita menyebut kalimah la ilallah ni biar dengan madnya bil mad la ilaha illallah ha, sebab tu bila main hati tu maknanya kita istilahnya kejamkan mata sikit kan ha, Lepas tu, matikan diri kita ni dengan benda-benda yang lain dulu fokuskan tu dalam hati Pasak. la ilaha illallah ataupun mungkin subhanallah ke apa-apalah ya Allah ke Allah ke dan sebagainya begitu ha, sebab tu itu lebih-lebih lebih apa dawam dia panggil ya ha, lebih melazimi begitu tapi pun begitu sebenarnya zikir jahar pun penting juga ada setengah ulama kata zikir jahar penting juga itu untuk memukul hati kamu ha, memukul betul apa orang kata tadi pahat sungguh-sungguh la ilaha illallah la ilaha illallah ha, tu itu pula ha, jadi masing-masing betul sebenarnya ha, ya ha, ada ada ulama yang memilih zikir khafi itu lebih daripada zikir jahar. Itu bab zikir lah, tak apalah yang tu. Tapi nak kata tadi, sebab sini kata jangan terlalu meninggikan suara. Ya? Ha. Allah tu dengar, Allah bukan bekak, Allah bukan tuli. Tak payah orang kata, La ilaha illallah, La tak payah. Ya kan? Ha. Berdoa pun begitu juga. Ya? Tawaduk, Jangan terlalu orang kata tadi, ya? Uh, mengeraskan suara. Bersyair-syair pun tak boleh.